Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati tuan-tuan dan puan sekalian yang secara masa yang hormati sekalian, sebenarnya pada hari ini saya ingin sedikit berkongsi pengalaman dalam bidang seni, iaitu daripada sidang lakonan ataupun nyanyian. Jadi saya biasanya banyak tertumpu pada bidang nyanyian. Jadi kepada pendengar-pendengar, pada peminat-peminat, sekiranya kalau kita ingin menceburkan dalam satu bidang, kita perlu mempelajari selok-belok bagaimana nak jadi seorang penyanyi. Yang pertama, kalau kita nak jadi penyanyi, kita mesti tahu tajuk kata lagu itu. Apakah cerita yang ternobat di dalam seni kata tu? Apakah cerita dalam seni kata tu? Kalau cerita sedih, kita buka memek muka kita, badan, gerak-geri kita seperti orang yang sedih. Jadi kalau kita menyanyi lagu sedih, kalau kita main tegak, tak ada gerak apa-apa, nampak sumbang juga kan. Begitu juga walaupun lagu rancak. Jadi saya ingin sampaikan kepada tuan-tuan dan puan, pada peminat-peminat yang ingin menceburkan diri dalam bidang nyanyian, kita kena memahami iaitu seni kata, cerita, tajuk cerita lagu tu. Apakah tajuk cerita lagu tu? Jadi kita kena memahami. Dan juga lagi satu, cara sebutan seni kata. Tapi sekarang ni saya tengok kebanyakan jugalah, saya kadang-kadang saya dengar bahasa nyanyi lagu bahasa Melayu tapi selain macam Mak Saleh, tak tahu makan steak banyak kot, tak tahulah kan. Tapi rasa saya biasanya kalau orang lama dia penyanyi mesti jelas ni kata, itu melambangkan yang kita nak sampaikan kepada pendengar-pendengar. Jadi kalau kita selain kita macam Mak Saleh, itu dah tak sesuai, dah lari atas lagu-lagu Melayu kita lah. Kita perhatikan zaman-zaman dulu, penyanyi-penyanyi dulu sampai sekarang kekal masih ada peminat. Walaupun yang muda, yang tua, budak-budak pun masih kenangkan penyanyi-penyanyi lama. Oleh kerana cara penyampaian seseorang artis itu bermanfaat, ya. Jadi di sini saya ingin maklumkan, bila kita menyanyi, kita kena sebut seni kata jelas. Kalau perkataan kasih, sayang, takkan kita nak menjerit sebut perkataan sayang. Ibu, takkan kita nak menjerit perkataan ibu. Sedangkan ayat itu adalah melambangkan kesedihan, cinta, kasih, sayang, ibu, semua menyedihkan. Jadi kita kena gunakan cara sebutan itu. Jangan kita main tak nilai seni kata tu lah. Jadi kita kena nilaikan seni kata tu. Jadi saya harap pada pendengar-pendengar semua, yang seelok-eloknya, walau apa bidang sekali kita menceburi, kita yang seelok-eloknya kalau boleh masuk kelas vokal, belajar menyanyi lagi cepat pandai. Dan kita tahu seelok-eloknya, buruk baiknya, cara sebutan, kan? Jadi kita senang untuk kita menyampaikan lagu ataupun lakonan. Jadi saya haraplah, jadi pada pendengar-pendengar semua, kita kena ingat, ya, seni kata amat penting. Kalau seni kata tajuk lagu tu, kita mesti faham apakah cerita kandungan dalam lagu seni kata itu. Jadi baru kita dapat menyampaikan dengan sempurna lagu itu. Jadi kalau kita main suka-suka je, tak mau jadinya. Jadi kita nak menghayati, nak seolah-olah kita menyanyi apa yang kita nak sampaikan kepada pendengar, seolah-olah perkara itu terjadi depan mata kita. Jadi terbukti, ternyata terjadi depan mata kita, baru ada kualiti. Kalau pendengar dia buat tak tahu, dia makna kita penyampaian kita tak sempurna lah, tak berapa elok lah, tak berapa bagus. Jadi kita cara sebutan, cara gerak-geri kita,
semua itu kena berserta sekali lah. Jadi itu saya cadangkan kepada peminat-peminat seni suara dan juga pelakon-pelakon, kita kena menghayati, belajar berlakon, belajar menyanyi, cara macam mana, cara penyampaian seni kata lagu tu ya. Jadi kita dapat menghayati. Jadi kita bukan kata sebelum, kadang-kadang seorang penyanyi itu kalau dia dapat menghayati seni kata tu sampai dia boleh mengalirkan air mata dia sendiri. Dia tahu apakah cerita tajuk lagu tu, seolah-olah perkara tu terjadi di depan mata dia sendiri. Jadi kalau kita tak menghayati sampai begitu, mana tak ada mempunyai perasaan lah, kita tak ada perasaan nak menyampaikan sebuah lagu dengan sempurna. Jadi yang saya elok ni, kita kena menghayati dan kita kena memahami apa yang kita nak sampaikan kepada pendengar-pendengar dengan persembahan kita, dengan personality kita. Kalau kita nak masuk pertandingan, kalau kita pakai t-shirt tak ada collar, kasut slipper, personality tak ada, itu semua ada markah tu. Jadi kita nak menyanyi di pentas pertunjukan, takkan kita nak menyanyi pakai t-shirt. Kita kena pakai pakaian yang lengkap, yang sempurna. Ya, baju, kasut, semua dengan lengkap yang selok-eloknya lah. Jadi kita kena ingat tu semua tu. Jadi lagi satu, saya masih ingat masa dahulu, petua saya menyanyi ni, sebab saya menyanyi di daerah Kelab Malam. Setiap malam, bukan satu malam, setiap malam nyanyi di Kelab Malam. Kadang-kadang suara tak ada. Maklumlah jerit hari kan. Jadi suara tak ada. Jadi apakah amalan yang saya amal dulu-dulu lah. Mungkin anda tahu cili api, iaitu orang panggil cili burung lah. Yang kecil tu kan, yang pedas tu. Ambil lebih kurang dalam 100 biji ataupun 80 biji. Ambil cili api itu ditumbuk. Hancurkan 100 biji cili api itu, ditumbuk. Ambil tebu hitam, dipanggang tebu hitam tu. Jadi ambil airnya, tebu hitam tu. Jadi kita dah tumbuk-tumbuk, kita campurkan air tebu tu ke dalam cili api tu, cili burung tu. Jadi kita minum. Jadi jangan lupa buka baju. Buka baju sebab apa, peluh akan keluar semua, peluh-peluh kotor, tekak-tekak, lendir-lendir yang ada di dalam perut kita dan tekak kita akan terkeluar semua lendir-lendir tu. Itu petua saya dululah. Jadi sampai bila pun saya menyanyi di Kelab Malam, sampai bila pun suara steady, tak ada apa-apa masalah. Serak, tak ada apa. Semua everything okay. Itu petua-petua orang dulu. Saya pernah satu hari imam masjid di hospital Ulu Kinta. Dia seorang imam, dia selalu hari-hari solat, time solat dia hari-hari selalu bang lah. Jadi saya bagi petua ni, dia gunakan petua sini. Jadi senang. Saya tengok dia bang pun berapa tinggi suara dia pun tak ada pecah apa semua, dengan sempurna dia menyampaikan khutbah. Jadi itulah petua-petuanya lah. Itu yang saya amal selama ni lah. Bukan nak kata setiap bulan nak makan, bukan hari-hari nak makan, nak makan hari-hari tali perut tetangga kan. Jadi ini tak ada, kita makan di korang dalam setahun sekali ke 6-7 bulan sekali kita buat amalkan begitu lah. Jadi kalau itu saya cadangkan lah, saya suggestkan kepada peminat-peminat yang minat dalam bidang menyanyian, ikutlah petua-petua yang ada, yang saya maklumkan kepada anda semua. Jadi kita setiap apa benda pun kita mesti mempelajari terlebih dahulu, baru kita senang, tak ada menyusahkan diri kita. Jadi sebenarnya kita nak menghibur, mesti kita kena hibur dengan cara yang baik, yang paling baik kalau boleh. Jadi kita tak nak orang kata, sekiranya saya kalau menyanyi di Kelab Malam ataupun di mana-mana, kadang-kadang biasanya satu syarikat-syarikat yang besar selalunya dia jemput saya menyanyi di dalam program jamuan mereka, lebih kurang dalam 70-80 table, 40 table ke. Jadi bila saya menyanyi, semua berhenti makan. Dia tengok saya, konsentrate dengar saya nyanyi. Jadi bermakna saya rasa saya berjaya
menambah hati mereka dan juga mereka puas hati nak dengar lagu yang apa yang nak saya nak sampaikan. Kalau dia buat dia buat tak tahu, mana kita sendiri tahu lah suara kita macam mana. Jadi kita ikut cara dia tu. Jadi saya pastikan kalau saya menyanyi, semua ambil berat, berhenti makan, dengar. Dia orang bercakap antara dia orang penyanyi ni macam ni. Yang itu yang saya perlu, saya biasa lakukan lah. Jadi saya harap pada pendengar-pendengar sikit sebanyak itu petua-petua yang saya sampaikan pada tuan-tuan semua lah. Jadi yang pentingnya, yang saya elok-eloknya, lebih mudah belajar kelas vokal. Kalau kita nak main gitar, belajar gitar. Nak main keyboard, belajar keyboard. Nak main bola, nak basuh wrestling. Itu kena semua boleh kan. Jadi kita kena pergi ke tempat yang kita minat lah. Jadi kalau kita main bola, kita nak nyanyi, tak mahu juga kan. Jadi kita, apa bidang yang kita minat, kita follow cara yang ada lah. Jadi itulah pandangan saya lah pada tuan-tuan dan puan semua. Jadi di sini saya ingin maklumkan, jadi kita menyanyi ni sebenarnya kadang-kadang kalau kita nyanyi kurang dapat sambutan, kadang-kadang kita cepat jemu dan juga kita cepat putus asa dan kita hampir sekerat jalan. Jadi kalau boleh belajar kelas vokal, jadi kita memahami segala-galanya lah. Jadi itu yang penting sekali lah. Jadi itulah saya mencadangkan kepada pendengar-pendengar semua, buatlah mana yang patut ya. Jadi di sini saya setakat inilah saja untuk perkongsian saya dengan tuan-tuan semua lah. Jadi dengan itu saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom kita langgan Iswa Iskandar Channel. Yeah.